Safe, pegang, hold. Alright. Okay. Alright, stay. Welcome guys to Pulau Perhentian, Terengganu. So episod kali ni hamba datang untuk belajar satu skill dalam scuba diving, iaitu apa tu? Bubblering. Alright. Apa itu bubblering? Check it out. Okay guys, welcome back to Jasco channel YouTube. So, ini adalah bubblering. Hebat, bukan? So, setelah ditunjukkan oleh DM Adam di Tioman baru-baru ini, terus buat kajian. First, kita kena berdiri straight dan nafas macam biasa sambil dongak dan guna tangan untuk disperse bubble macam ini. Lepas itu, kita form tangan kita berbentuk ini dan tolak bubbles yang ada ke depan seperti ini. Alright. So, nampak macam senang kan? Okay guys, kita berada di bahagian untuk belajar buat bubble ring. Yeah, bubble ring, super ring. Super ring, get it? Let's go buat bubble ring. Okay.
Cantik amat perhentian guys. Sampai lupa matlamat Amber datang buat bubblering. So ayo kita belajar bagaimana buat bubblering. Tak jadi. Tak jadi. Tak jadi. Tak jadi. Tak jadi lagi. Tak jadi. Tak jadi. Susah rupanya. Tak jadi. Tak jadi. Woi, tak jadi mana bubble ni. Tak jadi. Dah wow. Ha, tu. Dah tahu dah. Dengan ini secara rasminya Amber adalah bubble maker. Yeah. Jangan lupa tekan butang subscribe. Just let me take you dancing like that.